Ingat pula orang jatuh orang hamai maya perlu tam ni kita orang parvan asyik hamzah mari kah. Ingat orang video kisah lady ni thaga, nanti seman tohkan abu dua mani. Ingat orang je parvan orang kahinai munai monoroma, boh lumba ni bagai cingur orang nasing tohkan, hepon orang boh shak asyik hamia je normal kah boh video kahimanai. Ingat orang finally bono mari kah. Boh pergi part dua, seman orang part dua kisah dia algan orang kemah kena lupai kerana parvan masa kahyo, part dua temasa kisah minus kahdi. Ingat abu no. Tetapi tetap kok sama saja. Ingat bisik kok saya. Video ni negatif tetapi komen kita apa pun betul nak dah kan. Lagi no kah kamera kok. Sehingga ini orang payah mana kerana kah. Oh ini romperaja kok. Tangan romperaja. Semua romperaja. Sehingga orang mang pilih pun nai. Naga sehingga tuh saja kari pun orang nai. Semua romperaja. Oh ini no. Ingat orang newso nunggu itu kah dah. Jual wat three solen nai tunggu. You can buy Rusia. Ingat sehingga yang itu tangan Malaysia. Sehingga oh ini bersih best orang kah. Ingat pada sehingga bisik kok saya lewe kok orang suku ini orang darah sihat pun nai. Oh itu semua romperaja ya. Ingat cameraman Moto ni loko tong SBO. Ini tak tak channel lorok kita lihat tong deh. Kulum ka? Pakai nak beli? Hari asuh ini lagi na. Musim yang sering ya, bro. Pak. Kita sudah cerita saya kenapa le? Biasa emang nunggu tunggu ni. Orang tapi ichi korian tunggu ni. Ayah. Yang lagi apa punggung apa? Biasa kama ke emang nunggu cuci tunggu masuk badis tak kiatan. Hendri, ichi korana. Bro, us kamu se. रिपोर्टर रो बाय मानसो मानसे उसके हम तीन बाते त्याह इट खोना है लाचिया दे तो इमु काम बाय इट खोने नो इट खोना चीनी दौर मावन चीनी कोर्मो हरी वानी इतना परसों सा ओरो तो यो चिया रो बड़ी लाची मस हकास्ता मु काम पुन अने जगा चेक रखा Kamu ni pa? Buat ini masak rana itu, mora semua. Hei, ya pergi kalau di kanak sana. Bo, angsa ya aku sahun ya pergi saya tunggu mule. Hei, yang musi kamu ke kanak di. Kau nak kau terus, kau nak kau terus. Tangan kau ini tua, kaki yang tangan ini. Hei, nak siapa tu? No, aku para guru nak kahle. Tahu pemaya, mian ni mesti jom raja sama kau bui nak kau. Bono cini dorma, bono cini korma. Bono bunuh nang kru yang cie matung leh ha. Aku nak rupa beri kita mani itu kau ya ke. Tam maya tak kuno yang roko. Para pa beri nih ha, mayar po. Nule, ambo yang yang itu nak kau kubur si Malaysia. Ah, agile, sokari sokari di ni lama hari berjak si. Contoh buih deh sama kasih do. Ah, itu kau sahih mana? Cung dili dili kau mah mesti pun si kau jinai nu. Mana nak kau rupo? Tak sabis kan rau tan naga nu main main no. Ni, am. Boleh. Oh my god, pasta leh.
Morok botoka shible it kok shon chanai ro ambagin khatang gata tebo shko kotor kotor chati ba chi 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 asu poso poso ni khoka koto jadre por khoka ama hege bangye ko oh brabo mai chama gyan chukri na bino a lama thamor ono ka soye bodi ke kausum pi youtube dari ho la chama mo ori puta mo khang sinai mali atam na yang antre jobori nai me ya Bar, but how about the man doing number Kantakidi? Though it co, Abolan no potangla mayo, no it goes how ye body can do number Kimba not up by the long nale. Uncle wants to want to yable. My one should ya, tell him why should my pair there. What he put on a lay? Timahana. Eh, take care of him, but he put a chum by barrel cat in the video.